warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lu lagi di YouTube channel SR Super Rocket. Ha, hari ni kita ada barang baik, barang rare. Ha, bukan belakang ni, belakang ni kancil, bukan. Ha, oh ni dia marahlah. Alright, kita ada Satria Altri kat sini. Mantul. Abang Kasim, guys. Okey, Abang Kasim. Ha? Kasim selamat. Kasim selamat. Okey. Mai gaya bro eh. Siapa nama bro? Ifan. Ifan, bukan Alif, Ifan eh. Alright, so dekat belakang ni adalah jentera Ifan Satria Altri. 150 biji je. 150 biji je dalam Malaysia. Yang dah scrap tak tahu lah. Oh, yang dah scrap, yang dah accident, yang kena rembat, yang kena kanjur, tak tahu mana pergi. Betul. So, kenapa engkau memang suka gila? So, ramai peminat-peminat Satria kalau pakai Altri. Oh, pakai Altri siap. Rare. Rare. 150 biji? Yelah. Dia tak ada, dia convert pun belum tentu semua boleh dapat. Dapat barang dia kan? Ya, betul. So, harga dia pun berbeza kan dengan Satria biasa? Harga dia betul. Beza, dua kali ganda. Dua kali ganda. Betul. Okey, so ni kereta Satria Altri tahun berapa? Encik Ifan. Alif Ifan. Okey. Eh, tahun berapa sekejap? 2005 bang. 2005. Dia tapi baru sikit. Dia baru sikit lah. Daripada GTI. So, dah berapa tangan sebenarnya kereta ni? Sebelum kau pakai ni? Ikutkan. Ha, dia bela. Tak payah tanya soalan tu. Dia bela. Ha, Ifan bela. Okey, Ifan. Yang ni memang beli hari tu dekat tangan owner sebelum pakai. Memang warna ni warna original tu? Warna ori, cuma tacap-tacap sikit lah, yang calau-calau lah. Betul. Okey, mat. Hari ni kita ada mat black eh. Mat black. Goyang kepala goyang. Okey, kau mesti nak tengok siapa lah cameraman aku lah. Hari ni special, guys. Kita ada Cha. Cha. Oh, Cha. Siapa nama Cha? Eh, nama India tapi nama Cina. Tolonglah, please lah, bro. Nama apa, bro? Nama Kash. Kash. So, pada Minachi, Kash ni very very handsome boy. Kau boleh dapatkan di pasaran gelap, okey? Okey, nak ambil balik. Alright. Eh, Chang, tangan. Oh, suka engkau. Alright, jom Chang, kita tengok. Hari ni kita ada di nombor siri 05. Okey. Daripada 150 biji yang dah modified, tak ada lah, kekalkan. Tak banyak sangat yang modified, kekalkan original. Mantap. Pump dah tukar, besar sikit. Original Altri, brake line dia braided lah, tak macam Satria standard. Tayar pakai T1R Toyo, rim ori. Ni rim original eh? Original. Mantap. Ni Ganado mahal bro. Ganado original. Sini berapa ya market bro? Tu memang Altri datang macam tu Tak ada. Cang datanglah dekat Cang. Ni saya masuk ah. Market 2000 lebih ya sekarang. Original. Market 2000 lebih eh? Dalaman semua original lagi. Mantap. Door trim original lom. Seat belt dia merah. Depan belakang, door trim dia merah. Masuk Cang, masuk Cang. Jangan sengit Cang. Cang. Okey, kita tengok. Oh, lama merah Cang eh. Macam sukalah merah-merah ni macam. Tengok Cang. Oh, mantap bro. So ni memang seat bucket dia eh? Memang original dia. Oh. So berapa market ni bro kalau nak beli seat Altri je? Oh, kat pasaran sangat limited. Tapi sangat kalau limited. Orang jual pun depan belakang 7-8,000 mesti ada lah. Wow, amazing guys. Ni orang cakap long, rare. Ada duit belum tentu ada. Betul. Hey, Chang, eh, Chang, mantap. Okey, so bagi dia Encik Irfan kita bercerita. Chang. So, steering Momo, tuner, original Altri. Memang keluarkan macam ni. Okey. Boost kit ni rare. Tunjuk dekat sikit Chang, dekat sikit Chang. Tak semua ada lagi lah. Boost kit ni apa yang rare bro? Cuba cerita sikit. Dia punya extension. Extension ni tak semua Altri ada. Oh, yang gila ada simpan lagi. Dia boleh cabut juga tu lah. Ha, ni tak boleh cabut. Ni oh, extension ni look. Dia rapat dengan kita belum. Okey, faham. Ha. Gear knob Altri carbon fiber. Wow. Bukan biasa bro ni. Ha. So meter dia lebih kurang Putra aje, tapi ni Altri lah. Oh, kita ada management apa tu bro? Ni pakai AFC je. Kita AFC lama bye. Ini tautai. Zaman-zaman aku main kancil dulu pakai AFC ni. AFC new je. Defin meter ni pun model lama ke model baru? Ni CR. CR eh? Model baru. Mantap.
Yang lain semua strap bar lah. Gila lah. Strap bar. Strap bar dia Ultra racing lah. Ya, yeah, betul. Dia original yang datang dengan kereta depan dengan belakang ya, Long? Ha? Depan dengan belakang datang original, R3. Okey. Dekat bonet dengan bonet belakang. Bonet merah. Okay, so, yang ni tambahan lah. Oh. Okey, jadi kita tengok exhaust belakang ni. Exhaust pakai apa, bro? Exhaust bulung. Ataupun dia menggunakan kuasa 3D. Sakit telinga, Long. Sakit telinga. Tak pakai Bluetooth. Pakai Bluetooth. Oh, okey, guys. Kau boleh tengok exhaust dia. Cah. Okey, cah ni lagi power pada mat. Cah. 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 Kau ambil video aku ni, cah. Okey. Cah, kau ada kerja ke tak ada? Ada, bang, dia jawab. Okey, sebab dia tak ada kamera, guys. Ada, bang. Kalau kau tak ada kerja, cah, aku ajak kau kerja dengan aku. Budak aku demam dah seminggu, cah. Tak mat. Dapat duit ke WSW RM10,000. Bos, demam. Nak beli test kit apa COVID. Aku cakap pergilah beli, mak. Bahaya kan sekarang. Buat test, tak demam. Mesej, minggu tak balas. Mandi, Pak Bu. Okey, cut. Kita sambung balik. Aku cakap cut tu, bukannya aku suruh kau off. Dia pula off lah. Tak apa, dia hari pertama kerja. Okey, kita kembali kepada Cik Irfan. Okey, Cik Irfan. Cik okay. Cerita sikit. Ni exhaust kaki motor pula. Regu. Regu? Regu. Oh, bukan Ori. Regu yang berlari. Bukan. Lah. Ni Regu 06R. Okay. Ori Japan. Ori Japan eh. How much? Market 7,800 lalu. 7,800 eh? Tabung saja. Tabung saja. Belum piping. Yeah. Wow, amazing. Okay, so apa beza lagi kalau kita nak tahu yang ni memang original R3? Encik Irfan. Dia banyak benda kecil-kecil lalu yang kita ni. Dia kalau orang nak tipu kita, boleh tipu. Okay. Kan? Dia convert. Betul. Tapi bawa lah. Kalau bawa eh. Berasa. Wah, dia cakap bawa, kita bawa. Tapi muat tak aku dengan cik spek aku ni? Boleh. Apa tak boleh, boleh lah. Recaro boleh. Okay, so kita nak tengok enjin dia pula. Boleh, dia boleh. Ni macam mana kan? Boleh, cah, boleh. Cah, follow the cah, follow the cah. Come on, cah. Goyang, goyang. Goyang kepala, goyang, goyang, goyang. Woo! Alright. Kita tengok enjin dia. Enjin tak buat apa sangat lah. Tacak-tacak suka-suka. Ooh, tapi original pun dah stage 1. Original pun dah stage 1. Walah weh, dah stage 1? Original head dah port. Oh, ya ke? Oh, original cuma, head dah port eh? Ni masuk. Tapi memang kemas lah. Dia 1.8 eh. 1.8 original. Dia sama. Engine sikit lebih kurang dengan GTI. Cuma head dah port. Okay. So, kita touch up lagi dengan Cam June 280. Alright. Berapa horsepower kalau R3 original ni yang dah stage 1? Oh, aku cakap eh. Aku cakap eh. Sebab dia ni adalah collector kereta banyak. Jadi kita banyak akan sangat share dengan korang apa yang ada dekat buaya darat ni kat sini. Banyak kereta sampai dia lupa, hilang akal, bro. Dia dah tak tahu berapa horsepower. Semua okay, main alo. Kereta ni adalah horsepower dia. Okay, kejap aku google dulu. Guys, sekarang aku dengan brother Grab kita. Tadi aku ada order makanan Pizza Hut. Tapi brother ni, dia salah dengar. Dia bawa ke aku makanan kucing. So harus tak aku pukul brother ni? So, brother yang salah order aku tadi, brother Grab tu, setelah aku kanjur dia tadi, dia meninggalkan bag Grab dia, lari bertaburan. Motor-motor dia pun ditinggalkan. So, thank you pada brother Grab. Aku harap kau tengok konten ni. Aku order pizza, bukan makanan kucing kau pergi hantar. Lah, tak senonoh. Alright, Encik Irfan minta maaf eh. Tak apa. Terjadi selisih faham tadi. So, kita sambung balik. Berapa horsepower sebenarnya kereta original ni? Satria GTI R3 dalam 137. Setelah Google, kita dapat tahu. Google, yes, betul. 137. Okay, tapi enjin ni dah dibuat ke ataupun memang stok lagi? Ikutkan bawah standard. Cuma bawah standard. Dah masuk Cam June 280. Okey. Dengan bus spring Cam June. Alright. Resipi sikitlah. Figurator. Okey, kau dah upgrade sikitlah enjin ni. Betul. Okey, mantap bhai. Kita buat touch up sikitlah sedap bawah. Alright. So guys, kepada korang hari ni ada special offer. Aku sebenarnya nak beritahu kau dekat korang, okey. Kereta ni nak dijual. Siapa kolektor yang berminat nak dapatkan R3 dengan dia punya condition TikTok macam ni, boleh roger dekat nombor aku tinggal dekat bawah ni. Alright, harga kita bincang mantul-mantul. Jual nama Alung dapat diskaun 10%. Yes. Alright. So, jangan jap. Korang dapat duit KWSP, aku tahu. Ada yang keluar lebih. Jangan memesin, bro.
Jangan main mesin apa kis lah, ACR lah, eh. Betul, betul, betul. ACR lah lagi. Jok. Semua jangan main tau. Haram. Aku tetkan lah, eh. Okay. So, dekat dalam game tu, banyak sangat binatang-binatang yang makan orang. Betul. Kita ada panda. Habis. Kita ada... Dolphin. Dolphin. Habis. Kita ada Firaun. Mantap. Okay, kita sambung balik. So, korang boleh, Chah, look around this car. Look around, korang boleh tengok guys. Ah, ni, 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 lo. Ah. Ni, original Atri. Okay, tunjuk Chah, Chah, dekat sikit Chah. Atri, Atri. Oh, mantap, bye. Bukan biasa-biasa. So, okay, tanpa membuang masa lagi. Okay, Abang Along Grab Food Panda. Eh, Grab-Grab lah Food Panda. Grab. Apa benda lagi, aku yang panda. Okay, kita nak try kereta R3 ni. Okay, stay tuned. Alright guys, so sekarang kita berada di dalam kereta Satria Neo R3. Oh lama, memang kemas eh. Kau boleh tengok barang-barang dia, baca kamera. Kita tengok guys, barang-barang dia. Oh yo, memang cantik gila kan Encik Irfan eh. Ni kereta jaga lah, collector kan. Memang mantap lah. Chah, you okay Chah? Mantap Chah eh. Okay guys, so jom kita try kereta R3 ni. 1.8 eh bro? 1.8, betul. Okay, jom Chang ambil balik Chang. Mantap. Tapi santai bawa, relax lah bro eh. Santai. Dia tak macam Maverick kan? Betul. Memang santai gila lah. Okay, tengok try sikit eh. Okay, kita try jom. Oh, baik. Okay. So, memang ni lah 1.8 punya kelajuan guys. Memang sedap. Kereta ni pun masih stok lagi, masih ada buat pun sikit-sikit. Ya, yeah, memang mantul. So korang kalau berminat nak beli, boleh roger nombor yang aku tinggal tadi.